Buletin Didik 13 Januari bersama saya Mimi Azira Abdullah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kementerian Pendidikan KPM yakin pembinaan 17 buah sekolah dikategorikan sebagai projek sakit di seluruh negara yang tertangguh akibat pelbagai faktor dapat disiapkan dalam masa terdekat. Menterinya Fadlina Siddiq berkata status kemajuan projek bagi kesemua sekolah itu mencapai 90% dan berada di tahap terakhir untuk disiapkan. Kita sedang lihat dan nak pastikan 17 ini disegerakan mengikut tempoh masa supaya kita boleh pindahkan status itu daripada sakit kepada retender. Jadi maknanya dia akan bergeraklah mengikut yang sepatutnya dan dapat disiapkan dengan segera. Okey. Sekolah yang dah siap. Sekolah tu dah dibangunkan tapi ada masalah isu-isu lain sebagai contoh kekurangan pekerja, jadi dia tertangguh, terlewat. Jelasnya KPM telah menetapkan tarikh akhir siap bagi setiap sekolah berdasarkan kemajuan kerja projek masing-masing. Beliau memberi jaminan pihaknya akan memantau rapi perkembangan projek terbabit supaya dapat diselesaikan dalam tempoh masa yang ditetapkan. Sehubungan itu, kata Fadlina, pihaknya berharap kerja-kerja pembinaan siap pada tahun ini sebelum prosedur kelulusan agensi dan jabatan berwajib dilengkapkan. Ujarnya, tiada kos baru diperlukan bagi projek terbabit memandangkan peruntukan telah disediakan dalam bajet terdahulu. Beliau ditemui selepas lawatan ke Sekolah Kebangsaan Kledang Jaya di Nibong Tebal, Pulau Pinang dan beliau mengumumkan peruntukan RM250,000 untuk penyelenggaraan sekolah khususnya membaik pulih tangki air dan bangunan. Manakala RM300,000 lagi untuk peruntukan penyelenggaraan Sekolah Menengah Sungai Aceh. College Vocational Keningau terus melakar kejayaan. Kali ini apabila pasukan pelajar dari jurusan pendidikan awal kanak-kanak meraih tempat pertama dalam kategori Puppet Show atau pertunjukan boneka di Festival Seni yang berlangsung di Jerman pada 10 Januari lalu. Pasukan terdiri daripada 5 orang pelajar iaitu Siti Nurhanisa Omar, Sonia Ivana Jack, Nidia Natasha Jeffrin, Muhammad Azirul Haikal Muhammad Azri dan Nur Zarif Mashitah SH Zaludi. Mereka melakukan persembahan yang bertajuk Macau Serene and the Crocodile King. Pasukan ini memilih untuk mengadaptasikan cerita rakyat yang berasal dari Papar, mengisahkan seorang lelaki bernama Macau Serene yang pakar merawat sebarang penyakit. Dia telah dijemput oleh Raja Buaya Jadian untuk mengubati anaknya yang sakit. Kronologi kisah ini berakhir dengan persengketaan di antara orang kampung yang diketuai Macau Serene dengan spesies buaya jadian tersebut yang berkekalan hingga masa kini. Pengarah College Vocational Keningau, Christine Stanislaus Kinsik Elias Christina menyatakan rasa bangga dengan kreativiti pelajar ini yang sejajar dengan program vocational yang mereka pelajari. Beliau berharap budaya seni dan kreativiti akan terus diperkembangkan dan diterapkan dalam kalangan warga kolej berkenaan. Baiklah, impian walaupun sebesar gunung tidak menjadi mustahil jika ada kesungguhan merealisasikannya. Itu yang disimpulkan hasil usaha keras warga Sekolah Kebangsaan Kampung Belukar di Naka, Kedah tentang bagaimana mereka mengubah muridnya daripada anak kampung sejati kepada jago sukan bowling. Sekolah terbabit terletak jauh dalam kawasan kampung, sekitar 40 km jarak untuk ke pusat bowling terdekat. Jika difikirkan jarak dan kos pengangkutan, semangat pasti akan patah di tengah jalan. Namun, kecekalan guru Muhammad Alwi Mahmud untuk membawa perubahan kepada muridnya mengatasi segala rintangan. Semangat itu didokongi kuat oleh guru besarnya, Syamsul Yahya. Kita punya jarak itu memisahkan kita lah. Untuk kita pergi sana jauh, jadi kita ambil pendekatan, kita nak ajak asas di sini sebab bila kita pergi di sana, kita tak ambil masa yang panjang untuk bagi budak tu terus betul kan. Ni kan juga masuk dalam longkang apa kan. Sebab kita pun tahu bila kita sewa lane tu memerlukan kos yang banyak kan. Jadi saya tengok sini bila budak-budak ni improve bila dia masuk ke tahun kedua. Pertama-tama dia basicnya, dia kita ajak dia punya ni release, tapi bila tahun kedua dia dah dapat lah momentum dia tu. Kalau kita tengok tadi lah. Takat dia petok tak jatuh lagi longkang kan, semua betul kan, nampak dia punya improvement lah. Mereka yang menyertai kelab dinamakan Arrow Attack ini hampir kesemuanya bermula dengan kosong dan tidak pernah menyentuh bola bowling apatah lagi bermain sebelum ini. Namun tiada apa yang dapat menghalang bakat mereka daripada terserlah, sungguh pun hanya berlatih di atas papan keping yang dijadikan lane serta menggunakan pin dan bola bowling terpakai. Rasa happy lah, boleh banggakan mak bapak. Lepas tu syoklah juga dapat kawan ramai macam ni. Ada kena melangkah tak?
Tak penuh. Jadi adik nak ke mana lagi siapa? Mungkin macam ni jugalah. Sampai ke peringkat negara ke macam tu. Saya berlatih dekat sekolah saja sepanjang hari. Kadang-kadang kalau mak ayah saya nak bawa pergi main bowling kat tempat lain, saya akan pergilah untuk berlatih lagi dan tunjukkan bakat saya kat sekolah ni. Tak selalu, sebab yang selalunya saya berlatih dekat sekolah saja yang lebih. Difahamkan, modal keseluruhan membina lane itu menelan belanja RM700. Inisiatif pihak sekolah mendapat pujian daripada pihak pejabat pendidikan daerah PPD. Sebagai role model, ya. Dan kita menggalakkan, kalau kita di Padang Terak ni pun, kita ada tiga buah sekolah yang menyediakan hampir sama lah kemudahan dan peralatan ni. Dan kita sentiasa memberi sokongan lah kepada mereka. SK Nami dan juga SK Nakal lah, sekolah rendah. Melihat kepada kejayaan dan pembentukan kemenjadian murid, pihak PPD menggalakkan inisiatif itu dicontohi di peringkat sekolah menengah terutamanya supaya bakat murid dapat terus dikembangkan. Proses pembelajaran di institusi pengajian tinggi IPT mempunyai cabaran tersendiri dan setiap mahasiswa pasti memerlukan panduan untuk melakar keputusan cemerlang. Buku Nak For Flat Tak? Antara penerbitan Akademi NLP Malaysia Sendirian Berhad yang sesuai untuk menjadi panduan mahasiswa dalam mencapai kejayaan bukan sahaja dalam akademik, malah kurikulum. Naib Chancellor Universiti Teknologi MARA UiTM Profesor Dr. Datuk Roziah Muhammad Jano berkata, buku terbabit mempunyai banyak kaedah yang boleh digunakan mahasiswa untuk mencapai kecemerlangan. Jadi saya harap para mahasiswa dapat memimpin diri sendiri. Kalau bukan kita mengarahkan diri kita, siapa lagi? We cannot wait for others to tell us what to do. You need to tell yourself. You nak pergi mana? Baca buku ini kalau susah nak buat sendiri. Menurut penulis Mat Taib Mat, buku yang diterbitkan itu membantu mahasiswa menggunakan kaedah Neuro-Linguistic Programming NLP dalam menghadapi cabaran ketika menuntut di IPT. Dan teknik yang kita gunakan dalam buku ini adalah teknik Neuro-Linguistic Programming, iaitu teknik bagaimana cara berfikir yang paling ampuh. Bagaimana kita boleh mencipta matlamat yang kita nak. Bagaimana kita boleh mengatasi masalah yang kita ada, bagaimana kita boleh mengawal emosi diri kita, bagaimana kita boleh mengatasi cabaran yang mungkin kita akan hadapi, terutamanya waktu pelajar-pelajar yang sedang belajar ya, dalam untuk mencapai apa yang mereka mahu. Buku Nak For Flat Tak? Juga dilengkapkan dengan peta infografik minda yang interaktif dan berinformasi. Selain itu, pembaca boleh mengakses maklumat tambahan melalui kod QR yang disertakan dalam buku terbabit. Melalui penerbitan Nak For Flat Tak? Mat Taib berharap cara berfikir mahasiswa untuk mencapai matlamat kecemerlangan akan menjadi lebih mudah. Harapan saya bila saya tulis buku ni, bila saya tulis buku NLP untuk pelajar, bila saya tulis buku NLP untuk guru, saya nak mentransformasikan seluruh rakyat Malaysia sebenarnya. Kalau kita dapat mentransformasikan sistem pendidikan kita, kita dapat menjana student yang boleh berfikir, guru yang dapat mengajar dengan lebih bagus, pelajar sekolah menengah yang boleh mula berfikir, saya rasa satu nation ni akan ditransformasikan. Usaha menjejak dan mencari rakyat Malaysia yang dilaporkan hilang di Mekah sejak lebih sebulan lalu ketika mengerjakan umrah. Wisma Putra dalam satu kenyataan berkata wakil Malaysia di Arab Saudi sudah menghubungi pihak berkaitan di negara itu bagi memulakan proses tersebut. Difahamkan seorang guru di Sekolah Kebangsaan Parit Raja, Ustaz Mustafa Kamal bergerak ke Tanah Suci bersama anaknya, Muaz Hafizi, untuk mengerjakan umrah pada 6 Disember lalu. Mereka dijadual pulang ke tanah air pada 18 Disember. Bagaimanapun, Muaz Hafizi mendapati bapanya tidak pulang ke hotel pada 12 Disember dan segala usaha mencarinya selepas itu berdepan jalan buntu. Ahli keluarganya turut membuat laporan polis dan kedutaan Malaysia di Arab Saudi berhubung kehilangan Mustafa Kamal.
Sesiapa yang menemui atau mempunyai maklumat mengenai Ustaz Mustafa Kamal boleh menghubungi pihak berkuasa atau memaklumkan keluarganya melalui talian yang tertera. Seni dan nilai estetika setiap produk kraft tidak pernah ketinggalan zaman meskipun kehadiran pelbagai jenis kraft moden di pasaran. Disebabkan keunikannya tersendiri, pameran kraft tangan 5 elemen dianjurkan buat penggemar produk alam semula jadi. Bukan sahaja berpeluang melihat pelbagai seni reka unik bersifat estetik, malah pengunjung berpeluang menghasilkan seni mereka sendiri dengan bantuan pakar. Daripada reka bentuk, warna dan motif yang ditunjulkan, ternyata setiap kraft tangan ini mempunyai identitinya tersendiri. Pameran yang berlangsung sejak 16 Disember lalu hingga 3 Januari mengetengahkan 5 elemen iaitu api, air, kayu, besi dan tanah. Menurut penganjur, setiap produk yang ingin dipamerkan diteliti dahulu fungsi dan nilainya sebelum diterjemahkan kepada masyarakat umum. Understanding how is it like from each process of different craft masters putting before they put up the work to the right final process. So we made friends and we went through the motions. So when we decided, okay, it's almost the same time, it's ready now. So we gather all of them together, and then that's why we put out the fair for the public to be able to enjoy. Pameran kali ini lebih mengujakan apabila pengunjung juga berpeluang menyertai bengkel untuk mempelajari seni kraft daripada pakar yang dijemput. We have ceramic workshop, we have wood carving, plasma cutting, and then we have fluid painting. In all the elements, each has their own workshop run by the craft masters themselves. Dalam pada itu, Sumi berharap penganjuran pameran seumpama ini diperhebatkan bagi memupuk minat pengunjung, terutama generasi muda, terhadap seni kraft berinspirasikan alam. Ini adalah bendera pertama Persekutuan Tanah Melayu. Anggaran usia bendera ialah 68 tahun. Bendera ini berukuran dengan lebarnya 179 cm dan tingginya 121 cm. Pada 31 Ogos 1957, tepat jam 12.01 pagi, bendera ini telah dikibarkan di Padang Kelab Selangor iaitu Dataran Merdeka yang diketuai oleh Yang Teramat Mulia Tunku Abdul Rahman dengan disaksikan ribuan rakyat menandakan kelahiran sebuah negara merdeka dan tamatnya era penjajahan British di Persekutuan Tanah Melayu. Bertemu kembali, syarikat pengeluar permainan Mattel Inc. melancarkan patung Barbie khas untuk kanak-kanak seawal usia 3 tahun. Rekaan My First Barbie bagaimanapun diubah suai bagi memberi pengalaman bermain sesuai untuk kumpulan kanak-kanak terbabit. My First Barbie dilancarkan Khamis lalu selepas mengambil kira cadangan serta maklum balas daripada orang ramai, terutamanya ibu bapa. We talk to parents and kids almost 365 days a year. So we're always getting insights from parents in particular about the play experience they're looking for their kids. And we started to keep hearing a theme around younger kids wanting to play with Barbie. Either they had been exposed to the brand through content or other means and they were asking for the doll, or parents themselves had played with Barbie as kids and wanted to introduce their children to the doll. But they were concerned that their children at the preschool age didn't have the fine motor skills to have a positive play experience with our traditional fashion doll. Patung My First Barbie direka dengan ketinggian 13.5 inci, 2 inci lebih tinggi daripada Barbie tradisional. Fashion yang digayakan juga lebih sesuai untuk kanak-kanak seawal usia 3 tahun. Manakala perhiasan yang dipakai bersaiz lebih besar sesuai untuk tangan yang lebih kecil. My First Barbie didatangkan dengan 4 warna kulit dan rambut berbeza dan dijual dengan harga bermula sekitar $20 atau kira-kira RM86. Anak tunggal legenda rock and roll mendiang Elvis Presley, iaitu Lisa Marie Presley, meninggal dunia hari ini pada usia 54 tahun. Berita pemergian dikongsi ibunya, Priscilla. Kenyataan itu dikeluarkan beberapa jam selepas beliau mengesahkan Presley dikejarkan ke hospital semalam dipercayai akibat serangan jantung. Kemarin, Presley menghadiri anugerah Golden Globe bagi memberi sokongan kepada Austin Butler yang melakonkan watak ayahnya dalam filem Elvis. Butler turut dinobatkan pelakon lelaki terbaik drama pada anugerah itu.
Vokalis utama kumpulan K-pop legenda Big Bang, Taeyang, membuat penampilan semula sebagai artis solo selepas sekian lama. Tengah hari tadi, Taeyang muncul dengan single baru berjudul Vibe. Lagu itu turut menampilkan anggota kumpulan BTS, Jimin. Menariknya, kedua-dua ikon K-pop ini turut terlibat dalam proses penghasilan lagu dan lirik Vibe bersama pencipta lain termasuk komposer popular Teddy Park. Ini adalah projek pertama Taeyang di bawah The Black Label, anak syarikat YG Entertainment yang menguruskan kumpulannya Big Bang. Kali terakhir Taeyang muncul dengan karya solo adalah 6 tahun lalu. Dalam video yang baru dikongsi, penyanyi ini mendedahkan idea kolaborasi dengan Jimin tercetus kira-kira 2 tahun lepas. Namun dia hanya dapat bertemu vokalis BTS itu tahun lalu sebelum memulakan kerjasama. Sukan dimulakan dengan badminton terbuka Malaysia. Kekalahan bergu campuran Cheng Tang Ji dan Toh Yi Wei pada suku akhir petang tadi menyaksikan cabaran negara kini cuma diteruskan bergu lelaki Ong Yu Sin dan Teo Yi. Pengalaman nyata menjadi pemisah buat Cheng Tang Ji dan Toh Yi Wei menentang pilihan kedua kejohanan Dechapol Puavaran Nukroh subsiri Teratanachai dari Thailand petang tadi. Meskipun berupaya menyaingi lawan pada set pertama, mereka akur tewas 19-21 pada lawan yang menduduki ranking ketiga dunia itu. Tang Ji dan Yi Wei yang baru digandingkan Disember lalu dan diletakkan di bawah bimbingan jurulatih baru dari Indonesia, Nova Widianto, tewas mudah 9-21 pada set kedua. Apapun kejutan terbesar dilakukan Tang Ji dan Yi Wei mengalahkan satu lagi gandingan negara Tan Kian Meng Lai Beijing, pilihan ke-6 pada pusingan pertama. Cabaran negara kini hanya dipikul bergu lelaki profesional Ong Yu Sin dan Teo Yi. Bagaimanapun, halangan sukar menanti mereka berdepan gandingan nombor satu dunia dari Indonesia, Fajar Alfian, Muhammad Rian Ardianto. Skuad hoki negara pula memulakan cabaran Piala Dunia di Bhubaneswar, Rourkela, India menentang pasukan ranking ketiga dunia Belanda esok. Dalam sejarah Piala Dunia, ini penampilan kali ke-9 Malaysia Tigers. Perlawanan Harimau Tigers menentang Belanda jam 5.30 petang esok dijadual berlangsung di Stadium Hoki Birsa Munda, Rourkela. Di atas kertas, kelebihan mungkin berpihak Belanda selaku juara 3 kali dengan status pasukan ketiga terbaik dunia berbanding kedudukan ke-11 Malaysia di pentas dunia. Namun, kesungguhan yang dimiliki skuad bimbingan Arul Selvaraj menjadi sandaran negara untuk mencipta kejutan. Selain Belanda, Malaysia turut berdepan New Zealand dan Chile dalam kumpulan C. Perlawanan kedua Malaysia menentang Chile pada 16 Januari dan menamatkan kempen kumpulan pada 19 Januari berdepan New Zealand. Dalam sejarah penampilan 9 kali Malaysia pada saingan Piala Dunia, pencapaian terbaik negara pada tahun 1975 di tempat ke-4 pada kejohanan yang berlangsung di Kuala Lumpur. Saingan Piala Dunia di India menyaksikan 16 pasukan mengambil bahagian dengan Belgium selaku juara bertahan. Pasukan Pelayaran Polis Diraja Malaysia PDRM mencipta sejarah tersendiri apabila julung kalinya menyertai Regata Antarabangsa Diraja Langkawi 2023 yang telah bermula sejak Selasa lalu. Dibarisi 5 anggota PDRM yang juga bekas pelayar kebangsaan, pastinya pengalaman beraksi di kejuaraan dunia, Sukan Asia dan Sukan SEA menjadi taruhan pada cabaran sulung ini. Pasukan Sukan Air PDRM telah ditubuhkan pada Januari tahun lalu dibarisi 5 kru berpengalaman dalam sukan pelayaran. Objektif utama, menyertai kejohanan-kejohanan kompetitif, membabitkan perlumbaan kategori dinghy serta keelboat dan regata antarabangsa Diraja Langkawi 2023 merupakan penampilan pertama pasukan pelayaran PDRM bagi kategori keelboat dalam kelas IRC1. Turut dibarisi 4 kru lagi iaitu Lieutenant Corporal Muhammad Izzat Samdin selaku skipper, Constable Tengku Muhammad Amirul Ashraf Tengku Uthman, Constable Polis Bantuan Nur Nabila Wahida Ahmad Roswadi dan Lieutenant Corporal Muhammad Nur Hafizan Yusran. Pasukan pelayaran PDRM berhasrat untuk mewujudkan pusat latihan pelayaran yang serba lengkap untuk kegunaan warga PDRM sekaligus dapat terus bersaing di peringkat kebangsaan mahupun antarabangsa. Dalam perkembangan lain, selepas tamat hari ke-4, saingan tumpuan iaitu kelas racing terus menyaksikan saingan pasukan Ta-72 dari Thailand dan wakil negara Uranus.
Baiklah, paparan gelagat comel tiga ekor panda di Sichuan, China mengakhiri buletin didik. Video dirakamkan iPanda, platform multimedia khas yang bertemakan haiwan untuk tontonan seluruh rakyat negara itu. Saya Mimi Azira Abdullah, salam hormat dan kita jumpa lagi.